Lala. Kutai pun dia kutai. Kereta licik pun. Hati hati pun tak ada. Marah pun tak ada. Jisir niu saja. Bercakap. Beri. Panzer, panzer patah. Baba siapa cikir deh? Matau tu biar aku deh. Ah, tu di sini tu cikir. Oh, gelasnya panjer, gelasnya jangan. Oh, macam apa? Eh, macam nak macam apa? Baba, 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 baba. Lo tak kenal nak? Daju ko, daju, baba. Bandar mana tu? Tu, tu. Fir ni yang berjuji pun tu dia mau. Cepu, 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 cepu
कता पैसा कता कता जाने पैसा ओ मास मासो लिएर ल जा जी लिए बे ಧನ್ಯವಾದ अरे बागमार बागमार ए बागमार नुमा बने हो नुला कर गुण नहीं यम बुरी से लीजिए खुजरे माजे ले हो हम पैसा लीजिए हम पैसा उया न हम पैसा न ಸಾಕು
What did you get? Chicken. Yeah, I'll say. Now, this is going to be a mission. Give away. You're nice to give it. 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 Jamma, khushi lagi kira. Khushi lagi kira. Ge ge ge, koi din sab sukhi do. Ge sabau ima ge. Haan, mummy utan khata puri. Ye ba hikyo. De de de, ta. Hey, o baus ma krau. Te ke phura. Gavi gavi der jir line lagi le. Ka bajar. Oi, tagil je. Madanat basi. Je tagil je. Jana jigeni. Las. Aunus. Is it a day? Kudumpa, who is it? Who has a company in this? Thank you.
Thank you.
गर्छ भाइ यसो टिका राख्ने क्रम न नाच्दैनौ तिम्रो आकाश मिन्छ
Thank you.